dong. Iya kan Olin bantuin mama masak. Jangan Mas. Ya, ini enggak dikupas. Enggak. Olin kan bantuin mama masak. Dadah dulu dek. Dadah. Dadah. Semua Alin lagi masak dan bantu mama. Iya lagi bantuin mama masak. Bisa enggak dek? Itu kulit telur apa dek? Tolong. Iya. Udah taruh. Selesai. Nah ini masukin di ada beras yang gula. Ini dikasih. Dek, di masukin beras yang titik. Tolongin dek. Oke. Masak sini. Beras yang titik kalau. Beras. Enak deh. Enak. Ini loh. Nah, Habis dikupas dimakan ya dek ya. enggak Dadah. usah. Masukin aja. Udah. Enak. Enggak. Pintar. Masukin. Dadah dulu. Lihat mama sini toh. Udah masukin aja beras. Nanti enggak tangannya diping. Tangannya kok gitu.